Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua penonton yang sedang menonton secara langsung pokas kita pada petang ini. Saya Amirul sebagai moderator anda untuk pokas yang cukup menarik <coughs> iaitu bertajuk Bahasa Melayu Kian Dilupakan. Pada petang ini kita akan mengupaskan persoalan uh, yang hangat dibincangkan uh, terutamanya dalam kalangan anak muda. Penggunaan, penggunaan bahasa Rojak di media sosial uh, telah menyebabkan identiti bahasa Ibunda ibu kita semakin terpinggir betul atau tidak kita akan dengar sendiri pandangan daripada panelis-panelis yang hebat sama kita pada petang ni. Yang pertama ada uh, saudari Syazaa dan juga Kusna daripada sekolah daripada School of Government betul? Yeah. Kemudian uh, yang mendampingi kita pada, pada pada petang ini juga Thamazine pelajar tahun kedua, uh, pelusau pembangunan dan juga merangkap kepada KPDMPP. Set semua saya. Alhamdulillah. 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 <laughs> People baik daripada outstation. Oh ya, yeah. <laughs> saya perjalanan yang agak panjang <laughs> Tak apa, melengahkan masa lagi, kita akan masuk ke topik utama kita hari ini Iaitu berkenaan dengan penggunaan bahasa Rojak Kita melihat pada zaman sekarang uh, Masyarakat telah pun berubah dari segi sudut gaya hidup ataupun budaya Bahasa juga tidak keting uh, ketinggalan Di mana terdapat banyak perubahan bahasa yang kita dapat lihat Bezanya daripada penggunaan bahasa pada zaman dahulu betul? istilah bahasa rojak ni semakin popular dalam kalangan masyarakat. Antara faktornya disebabkan perkembangan media sosial yang semakin berleluasa Jadi pada pandangan panelis, apakah yang dimaksudkan dengan istilah bahasa rojak dan mengapa dia menjadi semakin, menjadi norma dalam kalangan penggunaan media sosial hari ini? Bismillah. Assalamualaikum. Pertamanya terima kasih saya ucapkan kepada sahabat saya, saudara moderator kita pada petang ini. Jadi bila kita menyebut soal bahasa rojak ini, kalau boleh saya istilahkan benda itu sebagai satu trend ataupun satu normal kalau kita melihat pada generasi kini, dia mencampur adukkan antara bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Jadi saya kira perkara ini bukanlah satu perkara yang asing lah dalam kalangan yeah. kita pada era masa kini. Kalau boleh kita sebutkan sebagai Gen Z lah. Kalau kita tengok bagaimana penulisannya baik di media sosial ataupun percakapannya baik uh, secara fizikal, secara berdepan ataupun penulisannya banyak menggunakan bahasa Rojak ini antara perkara-perkara yang mempengaruhi benda-benda sebegini adalah pertamanya adalah melibatkan pengaruh media sosial dan globalisasi kita mengetahui bahawa sehingga hari ini kehidupan kita amat-amat terdedah kepada satu persekitaran yang mana kita berkawan dengan ramai orang kita kenal dengan ramai orang, kalau dulu landscape-nya mungkin perspektifnya berbeza kerana kita berjumpa dengan rakan-rakan di sekolah sahaja, kita berjumpa rakan-rakan yang ada di sebelah rumah dan sebagainya. Hmm. Namun hari ini kita boleh mewujudkan sekitaran ataupun satu kumpulan kawan yang kita tak kenal pun dia daripada mana dan sebagainya. Dan perkara ini kita melihat kita kenalnya adalah dari segi media sosial ada kalanya kita berkawan dengan orang tempatan, ada kalanya kita berkawan dengan orang luar negara dan sebagainya. Apabila landscape ini berlaku, apabila persekitaran ini berlaku, kita melihat bagaimana bahasa itu mula dicampur adukkan. Dan landscape kita di Malaysia ini kita tahu kita terdiri daripada 14 negeri. Berbagai negeri yang kita ada dari segi logat pun kita kadang-kadang hmm. ada orang yang masih kita tak faham dan sebagainya. Hmm. Ini dicampur adukkan lagi dengan persekitaran kita dengan masyarakat-masyarakat antarabangsa yang masuk berkawan dengan kita tapi itu yang menjadikan kita ni mudah terpengaruh kepada perkara-perkara sebegitu. Jadi untuk poin kedua saya adalah kecenderungan untuk terlihat moden dan trend. Ini yang tak boleh kita nak nafikan dalam persekitaran kita sebagai Gen Z yang ada pada hari ini. Mana-mana kita pergi pun kita sentiasa nak nampak menonjol. Ha, jadi daripada persekitaran sebeginilah, daripada mentaliti, daripada pemikiran masyarakat yang ada pada hari ini pun menjadikan bahawasanya hari ini kita nak sentiasa dilihat berbeza daripada orang lain sebab itulah wujudnya uh, satu bahasa rojak ini apabila kita keluar bersembang dan sebagainya kita lebih memilih untuk mencampur adukkan bahasa itu untuk poin ketiga saya adalah melibatkan perubahan fungsi bahasa Ha, kalau dulu mungkin kita terdedah hanya di sekolah sahaja. Fungsi bahasa itu kita faham bahawasanya penggunaan bahasa Melayu itu digunakan dan diajarkan di sekolah dan di rumah. Tapi apabila kita terdedah dengan dunia media sosial dan sebagainya, sudah pastilah fungsi bahasa itu kita menggunakannya untuk lagi orang kata dia lagi rasa macam kena dengan ayatnya. Ha, jadi itu antara perubahan fungsi-fungsi yang ada dan sebagainya. Jadi itu merupakan antara beberapa poin yang boleh saya gariskan untuk menjawab persoalan pertama daripada saudara moderator kita yang ada pada hari ini. Pada pandangan Syazal, adakah uh, anda bersetuju bahawa penggunaan bahasa rojak ni telah menyebabkan bahasa Melayu yang dilupakan? Pandangan Syazal. Okey, terima kasih moderator atas soalan yang cukup menarik sebentar tadi. Okey secara peribadi bagi saya sendiri saya sebenarnya tidak sepenuhnya bersetuju dengan pernyataan tersebut sebab ia memang tidak dinafikanlah penggunaan bahasa rojak ni memang semakin meluas jadi contoh yang kita boleh lihat yang berlaku di dalam kalangan kita sendiri memandangkan UUM ni adalah sebuah universiti yang ada juga pelajar daripada luar negara jadi Contoh yang kita boleh lihat sendiri tu, pelajar UUM sendiri pun ada berkomunikasi menggunakan bahasa Rojak dengan kawan yang daripada luar negara seperti Afrika, Amerika dan sebagainya. Okey, macam sebagai contoh, perasa yang mereka sendiri gunakan adalah seperti, I tak boleh brain lah kenapa dia pandai mm -hmm. sangat. Mm -hmm. ha, kenapa dia boleh present cantik sangat ha, macam tu. Tapi dalam masa yang sama, kita juga... Pes, uh, Perlu faham seiring dengan uh, wujud pertembungan budaya dan juga pengaruh global ni Dalam erti kata lain tu, remaja sekarang ni lebih terdedahlah kepada pelbagai bahasa Terutamanya bahasa Inggeris dan ada juga sesetengah yang gunakan bahasa tempatan yang lain Namun demikian, saya juga percaya yang roj, bahasa Rojak ni Majoritinya tu adalah lebih kepada pemberian impak yang negatif lah Tapi ini pun bergantung kepada diri kita sendiri Contohnya macam kalau setengah orang ni yang tahu kepentingan untuk menjaga bahasa Melayu, mereka akan kekalkan penggunaan bahasa Melayu dalam perbualan harian. Tapi jika setengah individu yang tidak mempunyai yang tidak mempunyai pengetahuan tentang kepentingan bahasa bahasa Melayu ni, mereka akan kekalkan dengan uh, berkomunikasi menggunakan bahasa rojak. Uh, itu pandangan saya lah. Satu pandangan yang menarik daripada saudari Syazah. Saya nak tanya kepada Nah. Uh, okay. mengapa golongan muda hari ini termasuk kita sendirilah sebagai mahasiswa kan lebih cenderung untuk menggunakan bahasa rojak dalam komunikasi harian di media sosial dalam mesin kerakan ataupun situasi yang tidak formal okay. terima kasih atas soalan lain yang diajukan oleh moderator, tak dinafikan lagi dengan golongan muda hari ini, termasuklah uh, kita sebagai mahasiswa sangat cenderung menggunakan bahasa rojak dalam komunikasi harian lah dia ada beberapa punca yang menyebabkan kita ni Golongan muda ni gemar menggunakan bahasa Rojak Punca pertama ialah pengaruh media sosial lah Macam yang saya cakap tadi kan Pengaruh uh, media sosial sangat-sangat lah Orang cakap teruk lah uh, Ni sebabkan kenapa? Sebab kita tahu uh, media sosial seperti TikTok, Facebook, Twitter dan sebagainya tu Sangat, uh, dia menggunakan uh, bahasa Rojak Uh, dianggap santai. Lebih santai, lebih fleksibel tanpa mereka sedar penggunaan bahasa Rojak ni menjadi satu trend lah. Kita anggap macam ok trend uh, buat benda ni dapat view macam ni, macam ni, macam tu. Jadi itu akan mempengaruhi uh, semua termasuklah mahasiswa ke golongan muda hari ni pun akan terikut-ikut nak buat benda tu. Punca kedua adalah pendidikan dua bahasa. Macam mana kita tahu sekolah banyak menggunakan istilah Uh, dalam subjek uh, sains, matematik, hmm. ada istilah-istilah yang tersendiri. Kadang-kadang uh, pelajar ni nak nak faham sesuatu bahasa tu dia macam lebih faham bahasa Inggeris. Bahasa daripada istilah dan bahasa matematik sains tu untuk memudahkan lagi pembelajaran. Jadi ada titik terutama generasi Z lah yang selalu banyak sangat menggunakan benda-benda macam ni. Kadang-kadang dia orang, dia orang dia ni create lagi bahasa-bahasa tersendiri untuk dia orang lebih faham. sebagai mahasiswa, jom lepak uh, lepak kejap before class macam tu. So ni dah jadi salah satu norma pada mahasiswa serta golongan-golongan Gen Z. Itu sahaja. Adakah uh, bahasa rojak ni kita boleh katakan satu evolusi bahasa ataupun sebenarnya satu bentuk kemusatan? Kalau berbalik kepada soalan moderator tadi, saya kira soalan itu menariklah Adakah ini adalah merupakan satu evolusi Ataupun satu kemerosotan kepada bahasa kita Sebenarnya untuk kita menilai perkara ini, dia mempunyai dua pandangan yang berbeza Dan implementasinya bagaimana itu ditentukan oleh orang yang memahami benda itu Saya tak boleh nak katakan bahawasanya ini evolusi saya takdeh nak mengatakan bahawa ini kemerosotan sebab lain orang lain pemahamannya Cuma saya akan cuba huraikan juga berkenaan dengan bagaimana uh, Kalau dari segi konteks evolusinya Mungkin penggunaan bahasa Rojak ini lebih mendedahkan masyarakat kita kepada trend semasa ataupun Apa yang tengah berlaku dalam cabaran globalisasi sekarang Sebagai contoh penggunaan AI. Bagaimana hari ini masyarakat kita diajak untuk deal dengan company-company yang ada di luar negara. Kita melihat bahawasanya hari ini permintaan terhadap sesuatu pekerjaan itu menuntut masyarakat kita untuk menjadi seseorang yang lebih ke hadapan. Mempunyai satu pemikiran yang hebat. Dan bahasa rojak ini sebenarnya memberikan satu pendedahan yang baik kepada kita kerana kita dapat mempelajari pelbagai benda. Sebagai contoh, saya sebut AI tadi dan segi Excel, kemahiran Menggunakan teknologi dan sebagainya ha, Itu merupakan dari sudut perspektif Evolusi yang boleh saya berikan Namun kalau saya menyebut pula soal Kemerosotan, saya pun tak menafikan juga Sebab uh, Kemerosotan ini kita melihat Apabila kita mula nak terlibat dalam Bidang-bidang uh, ataupun sektor-sektor Yang rasmi, sebagai contoh Untuk membuat surat dan sebagainya Sebagai contoh dalam bidang pendidikan, penulisan emia Kita yang berada di universiti hari ini Kita terikut-ikut dengan bahasa rojak itu Ha, hari ini pun kita buat penulisan ilmiah pun kadang-kadang kita tengah-tengah menaik tu kita tak perasaan. Hmm. Kita tak puas hati kita dah menggunakan term-term bahasa Inggeris. Hmm. Jadi di sini kita melihat bahawasanya ini merupakan satu kemerosotan uh, dalam dunia bahasa Melayu kita. Kehebatan ataupun kemajuan sesebuah bangsa itu ditentukan oleh bahasanya sendiri. Hari ini kita melihat bagaimana China berada jauh ke hadapan berbanding dengan negara-negara yang ada di Asia, berbanding negara-negara yang ada di Barat dan sebagainya. Dan mereka di peringkat nasional sendiri pun mereka hanya menggunakan bahasa Mandarin mereka. Mereka tidak terikut-ikut untuk menggunakan bahasa Inggeris dan sebagainya. Kerana bahasa itu merupakan identiti kepada sesebuah bangsa dan negara. Perkara yang paling penting adalah untuk kita kuatkan identiti kita terlebih dahulu. Macam mana kita nak kuatkan identiti itu dengan memperkasakan bahasa Melayu itu secara meluas. Terutamanya kepada golongan-golongan yang muda, yang golongan-golongan yang baru, nak melihat kepada realiti sebenar masyarakat yang ada di negara ini. Dan untuk menentukan sama ada ianya betul-betul evolusi ataupun kemerosotan macam yang saya sebut tadi, mm -hmm. lain orang, lain pemahamannya dan saya tinggalkan perkara itu kepada pendengar-pendengar yang ada pada hari ini. Terima kasih kepada saudara Ahmad Zain atas pandangan. Adakah penggunaan bahasa Rojak ni meluas di bidang sosial hanya sekadar gaya komunikasi? Ataupun sebenarnya memberikan jangka, kesan jangka panjang kepada cara kita berfikir dan membentuk identiti bahasa bangsa. Okey, terima kasih soalan yang cukup menarik juga sebentar tadi. Okey, bagi pendapat saya sendiri, penggunaan bahasa rojak yang meluas di media sosial ni sebenarnya bukan hanya gaya komunikasi semata-mata sebab penggunaan bahasa rojak pun mempunyai kesan jangka panjang yang perlu diberi perhatian oleh semua golongan lah. Bahasa ni macam kita tahu bahasa bukan saja alat komunikasi tapi dia juga macam Amazin cakap tadi dia juga mencerminkan cara kita berfikir dan juga membentuk jati diri kita sendiri melalui bahasa yang kita gunakan tersebut. Apabila penggunaan bahasa rojak ni menjadi kebiasaan buat semua golongan tak kisahlah golongan muda, golongan tua dan sebagainya ada kemungkinan juga yang penguasaan terhadap bahasa Melayu ni akan semakin terhakis boleh dikatakan juga akan boleh dilupakanlah oleh uh, golongan yang generasi yang akan datang. Bila perkara tu dibiarkan lama kelamaan dia boleh mempengaruhi cara seseorang tu berfikir di mana pemikiran mereka tu akan jadi bercampur-campur disebabkan penggunaan bahasa rojak yang contohnya sendiri peng, uh, campuran bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris tu. Jadi bila mereka kekalkan penggunaan tu bahasa rojak mereka akan kurang teratur lah daripada segi logik bahasa sendiri. Dan juga akhirnya akan melemahkan kemahiran untuk mereka ni berbahasa secara formal. Ada juga saudara Amar tadi sentuh yang kalau nak buat surat tu, surat rasmi pun kita perlu gunakan bahasa Melayu sepenuhnya kan? Ha, ini adalah salah satu contoh juga jika semua golongan ni menggunakan penggunaan bahasa rojak tu sebagai satu bahasa yang memang diorang guna untuk Uh, bahasa harian. Identiti bahasa bangsa juga boleh terjejas sekiranya uh, tiada sesiapa yang macam nak ubah penggunaan bahasa rojak ni sebagai satu pengekalan lah. Bahasa Melayu ni kan sebagaimana kita tahu memang bahasa kebangsaan yang patut menjadi lambang lambang maruah dan juga perpaduan rakyat Malaysia. Jadi sekiranya amalan bahasa rojak ni semakin berkembang dan tiada sebarang perubahan yang dilakukan Saya sendiri dan juga mungkin kita semua sendiri akan risau yang warisan bahasa Melayu ni akan pupus Jadi walaupun bahasa rojak ni berfungsi sebagai gaya komunikasi yang santai dan juga kreatif dalam Situasi yang tertentu lah Tapi kita perlu sedar Kita sendiri sebagai rakyat Malaysia Kita perlu sedar Terhadap kesan jangka panjang dia tu Sekiranya kita terus dan kekal Mengamalkan penggunaan bahasa rojak Dalam kehidupan seharian bila kita bercakap tentang bahasa dan pembentukan jati diri, sudah tentu sistem pendidikan boleh dikatakan menjadi asas yang paling penting lah. Jadi soalan saya, adakah sistem pendidikan kita hari ini cukup menekankan kepentingan penggunaan bahasa Melayu yang betul dalam kalangan pelajar? Okay. Bila bercakap dengan uh, bila bercakap tentang bahasa dan jati diri ini, uh, memang benar, memang betul pun dengan sistem pendidikan uh, sekarang ni memang sangat penting apa pun kan. Tapi kalau kita tanya adakah sistem pendidikan kita hari ini cukup menekankan kepentingan penggunaan bahasa Melayu yang betul dalam kalangan pelajar? Saya rasa jawapannya agak bergantung pada macam mana orang tu menilai. Sejujurnya saya kata kalau kita tengok sistem pendidikan kita sekarang ni, memang ada usaha-usaha untuk menekankan penggunaan bahasa Melayu. Contohnya subjek BM memang wajib untuk dari sekolah rendah sampai SPM memang wajib ambil. Tapi realitinya masih lagi ramai pelajar yang masih uh, belajar tu setakat nak lulus SPM saja tak bela, tak belajar secara mendalam macam mana penggunaan bahasa yang betul macam mana tatabahasanya macam mana penggunaan uh, struktur ayatnya so benda itu sangat uh, diberikan fokus so, so, so. lah kadang-kadang kita selesa guna bahasa rojak ataupun bahasa inggris mungkin sebab pengaruh sekolah media sosial, persekitaran, tambah pula dengan program Dui bahasa, ada subjek yang diajar dalam bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Tu jadi semakin kuranglah digunakan secara mendalam. Uh, jadi uh, pada saya sistem tu ada asas yang baik, tapi pen pendekatan tu kena lebih kreatif dan dekat dengan jiwa pelajar supaya kita bukan sekadar guna bahasa Melayu tapi kita rasa bangga dengan ya dan yakin dengan bahasa sendiri. Itu sahaja. Alhamdulillah kita telah pun sampai ke penghujung sesi podcast pada petang ni. Banyak perkara yang telah dibangkitkan oleh panelis-panelis kita hari ini daripada isu penggunaan bahasa rojak, peranan media sosial sehinggalah kepada tanggungjawab institusi dan diri kita sendiri dalam memartabatkan bahasa Melayu. Apa yang kita boleh simpulkan ialah walaupun bahasa berkembang mengikut zaman, kita semua masih lagi memikul tanggungjawab untuk menjaga maruah dan identiti bahasa ibunda kita. Jadi kepada penonton yang sedang menonton secara langsung terima kasih kerana telah bersama kami dari awal hingga ke akhir dan pastinya jutaan terima kasih saya ucapkan kepada barisan panelis Saudari Husna, Saudari Chaz dan juga Saudara Amazin atas pandangan dan atas pandangan yang benar dan juga idea-idea idea yang menarik sekian saja daripada saya kita jumpa lagi pada masa akan datang sekian terima kasih Assalamualaikum